hari ni kita main je. Kita main air, kita main pasir, kita main bola. Kan, Zahira? Zahira? Ya. Kita main je. Oh, okay. Ya, kita main hari ni. Kita tak belajar. Eh, nampak tak Ustaz Zahira? Ustaz Zahira? Anak-anak nampak tak Ustaz Zahira? Mendung ni. Sedih je nampak. Entahlah, Siti. Bila saya pandang laut ni, saya terbayangkan terkenang dosa-dosa selama saya. Dosa dengan mak. Saya bayangkan air laut ni api neraka. Dan saya terhumpai kat dalam tu. Sangat dahsyat. Saya takut. Mak, dapat baju ikan tak, Mak? Baju mana satu lah? Baju blouse warna merah. Baru ni semalam, Mak. Baju blouse warna merah tak perasan lah, Mak. Bila masa kamu ada beli baru ke? Beli baru semalam. Beli baru? Cuba kamu tengok ada dalam bakul ni. Manalah tahu kau ada pula terbasuh ke? Ma, apa ni? Taklah baru beli ni. Apa jadi macam ni? Mak ada kenal apa-apa ke? Ya Allah, Ira. Mak pun tak perasan kenapa jadi macam ni. Bila masa pula mak takkanlah kerja gila lah mak nak pergi rendam baju kamu dengan klorok macam ni. Memang mak tak perasan lah. Mak, lepas ni sehelai pun jangan sentuh baju Ira. Ya Allah, Ira. Sampai hati kamu buat mak macam ni. Mak tak sengaja, Ira. Memang mak tak perasan baju ni. Mana tu klorok? Memang mak tak perasan ni dah. Sampai hati kamu hilang pun macam ni. Sampai hati kamu. Ataupun tak. Tapi pengampunan Allah tu kan maha luas. Pintu taubat dia sentiasa terbuka untuk kita. Tapi eloklah kamu boleh kekalkan rasa hamba tu. Rasa berdosa tu kan sifat hamba. Assalamualaikum. Ya, Mak. Mak, saya minta maaf. Jadikanlah air mataku di waktu takut denganmu.
banyak masalah dengan Mak. Mak pun sama, Ira. Mak pun minta maaf pada kamu. Mak dah lama maafkan kamu, nak. Mak dah lama maafkan kamu. Ya, nak.